comparative ataupun superlative. Ya. Yeah. Jadi kalau comparative lebih besar. Ya, yeah, comparative ni maknanya lebih besar. Lebih besar. Kalau superlative paling paling besar ataupun kepada Allah Maha besar. Ya. Yeah. Jadi makna akbarnya ada dua makna. Kalau kita bandingkan dua orang, dia comparative lah. Tapi kalau kita bandingkan ramai, dia jadi superlatif. Kita kata Allah yang Maha besar. Ya, yeah? Kita tak kata Allah lebih besar tak? Kita kata Allah Maha besar. Itu cara dalam Al-Quran. Bila kita sebut cara dalam Al-Quran, mana cara dalam bahasa Arab lah. Ya, yeah? Okey, ada tak yang tak faham? Kalau tak faham, ustaz terangkan balik. Ada, ada? Kalau alif hamzah taruh dekat depan, betul? Ya. Yeah? Betul. Ya, yeah? Tapi di sini bukan. Bukan soalan, ya. Yeah? Kalau kita nak kata soalan, kita kena tambah alif hamzah depan satu lagi. Dia jadi dua. Ya. Yeah? Jadi seolah-olah akbar, akbar. Kalau akbar tu adakah lebih besar? Sebab tu kita tak boleh panjangkan takbir tu. Allah, ya. Yeah? Sudahlah, kalau kita kata Allah, Allah tu maknanya ada dua hamzah kat depan tu. Boleh tak tuan-tuan? Boleh faham tak? Sebab tu kita tak boleh panjangkan suka-suka hati. Bila kita panjangkan, dia akan mengubah makna. Betul lah tu, ya? Adakah Allah yang Maha besar? Dah tentulah salah. Takbir tu tak sah. Takbir tu tak sah. Ya? Dia jadi istifham. Ya, istifham tu maknanya question. Tapi kalau dia saja tak. Ya. Yeah? Dia macam tu. Tengok situasilah, kalau kita jumpa dalam Quran senanglah, ya. Yeah? Tapi macam itulah. Sebab ustaz nak cerita bukan akbar tu, nak cerita pasal asyraf. Tapi ustaz kena bagi contoh. Sebab perkataan akbar tu yang paling biasa kita dengar. Jarang kita sebut asyraf. Ya. Yeah? Sebab biasanya asyraf ni nama orang, tapi dia diambil daripada macam ni tadi ni. Jadi maknanya kalau kabir, maknanya di sini syarif lah. Ya? Syarif. Syarif. Shin, ro, ya, fa. Syarif maknanya yang mulia. Yang mulia. Ya? Ha. Ya? Honorable kita panggil. Syarif. Ya? Tetapi kalau nak jadikan dia macam ni, komparatif ni, komparatif macam ni, apa jadi? Kalau kabir, akbar. Kalau syarif, ni. Kalau kabir, akbar. Kalau syarif, asyraf. Baru dapat asyraf. Baru dapat, ya, asyraf. Pun domah juga, tak boleh tanwin. Yang ini boleh tanwin, syarifun, kabirun, ya. Ha. Jadi ada lagi perkataan lain, ada jamil, jamil. Jamilun, jim min ya lam. Apa makna jamil? Jamilun. Jamilun yang cantik lah. Ya. Yang cantik. Kalau bahasa Melayu, yang cantik hanya perempuan saja. Bahasa Arab boleh dua-dua. Yang cantik dan yang tampan boleh. Dua-dua boleh. Ya. Jamil boleh lelaki, boleh perempuan. Ya. Jadi kalau ustaz kata, ya, apa ni, apa kita panggil, ya, Haji Fuad lebih handsome daripada Pak Wan, let's say lah. Ya, katalah ni, ya. Ha, jadi ustaz nak kata Fuad, ya, Al-Hajj Fuad ajmal min Al-Hajj Wan, ya. Ha. Contohlah. Sebab bahasa Arab dia tak ada haji, dia ada Al-Hajj. Kalau tak percaya, dengar khutbah Jumaat, ya. Ha. Apa ni Sultan Salahuddin apa Al-Hajj kat belakang. Ya. Orang Arab letak Al-Hajj kat belakang, orang Melayu letak Al-Hajj kat depan. Perasan tak? Ya. Sebab tu orang Saudi ada tak kita panggil dia haji? Tak ada. Wahai tak tahu ni pergi haji. Nampak tak? Ya, tapi tak apalah, sebab itu tanda kemuliaan orang Melayu, dia nak muliakan. Ya. Okey, jadi itulah bentuk dia, kabirun akbar, syarifun asyraf, jamilun ajmal. Ha, tu bentuk dia. Itu bentuk komparatif dengan superlatif. Tetapi kalau kita jumpa dalam Quran, kita kena tengok. Kadang-kadang superlatif, kadang-kadang komparatif. Macam mana kita nak tahu dia komparatif? Kalau ada min lepas dia. Min. Kalau kita kata akbar min, maknanya komparatif.
dia lebih besar daripada, lebih cantik daripada, lebih mulia daripada. So itu ada min kat belakang. Kalau tak ada min, biasanya dia superlatif. Ya. Yeah? Bentuk-bentuk macam tu tuan-tuan kena belajar, kena faham. Kerana kita akan jumpa banyak kali dalam Quran, dalam hadis, ya. Yeah? Dalam Quran, dalam hadis. Kalau kita baca sirah pun sama. Sebab sirah juga dibina daripada Quran dan hadis. Sebab tu kejap-kejap jumpa ayat Quran, kejap-kejap jumpa hadis, ya. Yeah? Kerana apa? Kerana memang, ya. Yeah? Apa ni? Sirah ni adalah tafsiran kepada ayat-ayat Quran dan kepada hadis-hadis Nabi. Ya. Yeah? Meaning, kalau kita belajar sirah, sebenarnya kita sedang mempelajari tafsir Quran. Kalau kita belajar sirah, kita sedang belajar syarah kepada hadis. Kita tak panggil tafsir hadis. Ya. Yeah? Ha, kita panggil syarah hadis dalam bahasa Arab. Maknanya tafsir lah. Maknanya interpretation. Boleh, eh? Okay. So far so good? Ada soalan? Sebab dia punya jawapan tak solid. Tuan-tuan tak jawab. Ustaz tak tahu sama ada faham ke tak? Kalau tak faham, Ustaz ulang. Ya, faham ya? Okey. Faham tu mesti dibuktikan. Ustaz tanya soalan. Tuan-tuan kata faham? Ya? Boleh ya? Okey. Macam mana kita nak tahu dia comparative atau superlative? Macam Ustaz kata ya? Apa ni? Fuad ajmal min Yaqub. Fuad bukan Fuad ya, bukan Ain ya. Kalau orang panggil Haji Fuad, tak, jangan jawab. Tak betul. Sebab tak ada dalam bahasa Arab Fuad, tak ada. Dalam bahasa Arab Fuad. Ya, ha, Fuad. Ya. Fuad. Macam mana je Fuad? Fa. Wow. Alif dal. Ya. Tapi sebenarnya bukan Fuad, Fuad. Dia ada hamzah. Sebab hamzah ni kadang-kadang dia duduk rumah alif macam ni, dia duduk rumah alif. Kadang-kadang dia duduk rumah waw. Kadang-kadang dia duduk rumah ya. Sebab hamzah ni memang perangai dia macam tu. Ya. Yeah? Faham tak? Ya. Yeah? Dia pasal dia ada tiga anak. Kadang-kadang dia duduk Bukit Jelutong, ya. Yeah? Kadang-kadang Bukit Antarabangsa, kadang-kadang macam tu maksud dia. Dia ibarat seorang ayah, ya, yeah? Seorang ayah yang sudah kematian isteri. Dia dah meninggal isteri dia. Jadi dia ada tiga anak perempuan. So dia gila-gila lah. Seminggu duduk Bukit Jelutong, ya. Yeah? Seminggu duduk Bukit Antarabangsa, seminggu duduk Bukit apa lagi? Ya. Yeah? Bukit satu lagi, Bukit apa? Bukit Gasing. Lanjang. Okey, Bukit Damansara, ya. Yeah? Walaupun benda tu nampak macam lawak, tapi kalau tuan-tuan faham the concept, yang lain tu selesai. Pasal dalam hidup kita kena humanizekan dia. Banyak benda dalam dunia ni yang dia bukan manusia, tapi kita kena manusiakan dia. Ya, yeah? Contoh apa kita panggil? Katil. Macam mana kita manusiakan dia? Kita bagi dia sifat. Contoh kepala katil. Katil tak ada kepala. Ya, yeah? Tapi kita letakkan. Mana kita manusiakan dia? Ya, yeah? Ha. Ataupun kaki katil kan? Kaki katil. Kita letak, ya. Yeah? Sebab tu kaki katil tak ada dua. Tak ada katil dua kaki, tak ada. Minimum empat. Ya. Yeah? Ha. Macam tu, ya. Yeah? Tu macam tulah, macam bukit. Bukit boleh tak kita bagi dia sifat manusia? Boleh? Ya. Yeah? Lagi lain benda tu? Kaki bukit tu pasal dia orang Kedah ni, okay? Ha. Kaki bukit atau anak bukit, ya. Yeah? Ha. Bukit tak ada anak. Mana ada bukit ada anak? Bukit tak ada, tapi kita bagi dia sifat. Macam itulah maksud dia. Jadi ustaz nak bagi tahu, ya, Allah Subhanahu Wa Taala, ya, apabila apa ni menceritakan tentang sesuatu, ya, benda-benda yang bukan manusia tetapi Allah manusiakan dia. Ya, Allah bagi dia sifat. Ya. Ha. Termasuklah kita kata macam tongkat Nabi Musa. Asalnya tongkat Nabi Musa tu benda mati. Tapi Allah buat dia hidup. Ya. Ha. Dengan cara apa? Boleh bertukar jadi ular. Jangan tanya macam mana boleh bertukar. Itu mukjizat. Ya. Ha. Ahli sihir boleh tak tongkat ahli sihir bertukar jadi ular? Boleh tak? Boleh tak tali ahli sihir tukar jadi ular? Jawab boleh atau tidak? Tak boleh, tapi orang nampak. Sebab apa? Sebab dia dia sihir, dia khayalkan. Itu dipanggil dia khayalkan. Itu dalam surah Toha ada, dalam surah Syuara pun ada. Okey, selesai situ ya. Boleh faham ya? Ni clear ya. Jadi kalau kita jumpa, kita akan tahu bahawasanya dia adalah comparative atau superlative. Jadi Ka'ab maknanya apa tadi? Maknanya sesuatu yang timbul macam busut.
ya, sesuatu bundaran macam bumper tu lah, macam bumper tu ya, tu dipanggil bundaran tu ya. Bin Ashraf Al-Ashraf ya, maknanya orang mulia lah. Pasal apa namanya nama Arab sedangkan dia orang Yahudi? Pasal apa dia tak nama Hebrew? Pasal apa tuan-tuan? Pasal apa orang Yahudi mereka namakan anak beranak mereka dengan nama Arab? Apa sebab? Agak-agak lah. Apa sebab? Ini dekat Madinah eh, situasi ni. Sebab di Mekah ada tak orang Yahudi duduk? Ada. Ada orang Mekah, ada tak? Tak ada. Mana ada? Mana ada Yahudi duduk Mekah? Ya. Yahudi hanya duduk di Al-Madinah Al-Munawarah. Okey, soalan dia, kalau nak kira mana lebih mulia, Mekah ke Madinah? Mekah lah lebih mulia. Pasal apa orang Yahudi tak nak duduk dekat Mekah, dia kena duduk kat Madinah? Apa sebab? Apa sebab, Haji? Apa sebab orang Yahudi memilih Madinah? Sebab apa? Mana dia dapat info tu? Dalam tahu lah. Ya? Ha. Dia dapat tu sebenarnya daripada penerangan Nabi Musa. Penerangan Nabi Musa. Ya? Jadi cerita Nabi Musa, itu dalam hadis apa riwayat Imam At-Tirmizi. Ya, cerita tentang sejarah Madinah, bagaimana Nabi Musa bawa apa ni Bani Israel untuk buat haji di Mekah. Ya, sebab orang Yahudi buat haji di Mekah, bukan di Baitul Maqdis. Bukan di apa? Jerusalem, bukan. Ya, sebab tempat buat haji satu je. Sejak zaman Nabi Ibrahim. Ya. Okey, sebelum daripada zaman Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim apa ni nabi nombor berapa? Homework kita kan dah hafal masa Ramadan itu. Jangan malu, sebut je. Like, nyanyikan pun tak apa. Ya. Yeah? Tonton malu-malu, ya. Yeah? Ingatlah balik masa tarikat Islam dulu, masa belajar kat tarikat Islam dulu, ya. Yeah? Adam, lepas Adam apa? Sebutlah. Ha, ya. Yeah? Dia nombor apa? Okey, sebut Adam lagi. Idris, Nuh, ya. Yeah? Kemudian Hud. Kemudian Soleh, ya. Yeah? Ha. Dan akhir sekali yang kat situ ialah Ibrahim lah, nombor 6 lah. Ya, yeah? Ha, Ibrahim tu nombor 6. Okey, syariat haji ni setakat bacaan ustaz lah, ya, yeah? Kajian ustaz, ya. Yeah? Haji ni dibuat oleh Nabi Ibrahim yang pertama. Ya, yeah? Ha, sebab Allah ajar Nabi Ibrahim tentang manasik haji. Itu ada ayat 128, tu doa. Ya, yeah? Doa apa? Doa Nabi Ibrahim selepas daripada siap membina semula Kaabah. Ya, ayat 127 dibina dengan Ismail kan. Pasal bila kita nak buat binaan, kita kena buat dengan, kita tak boleh buat seorang-seorang. Mana boleh kita angkat, kita simen, kita paku, tak boleh. Dia mesti berdua. Ya, sebab tu Nabi Ibrahim dan Ismail dua-dua bina, ya. Kemudian dia pun doa, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya, Rabbana wahai Tuhan kami, taqabbal minna, terimalah daripada kami. Ya, macam kita sebut masa apa? Masa hari raya lah. Taqabbal minna, ya. Ha, ataupun taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Ya. Ha, mudah-mudahan Allah terima apa ni ibadah kami dan ibadah kamu, ya. Ha, maksud ibadah tu duduk kat ujung. Salihal a'mal, ya. Amal-amal soleh kami sepanjang Ramadan, ya. Ha, jadi apa ni Nabi Ibrahim doa, kemudian ayat 128 doa dia. Ya. Ha, jadi dia doa supaya dipandaikan wa arina manasikana, dan ajarkan kepada kami, tunjukkan kepada kami manasikana, manasik haji. Manasik haji, ya. Ha. Sebab apa? Sebab sebelum tu kata para ulama tak ada lagi syariat haji. Yang ada hanyalah tawaf saja. Tawaf ada. Tapi haji belum ada. Maksudnya 5 rasul yang atas tu, 5 tadi, Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, 5, maknanya tak ada buat haji. Hanya buat tawaf saja. Umrah pun tak pernah dengar.